Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke channel CJJFX, channel yang membuat analisa untuk pair forex. Jadi apa khabar semua? Saya harap anda semua berada dalam keadaan yang baik. Jadi hari ini saya akan membuat analisa untuk pair gold untuk weekly mingguan. Jadi untuk membuat analisa weekly macam biasa kita kena tengok weekly lah ya. Okey, apa yang sedang berlaku pada weekly. Okey, di weekly ni kita melihat bahawa price pada minggu lepas dia naik lah, tapi kelihatan volume untuk naik itu tidaklah berapa kuat sangat. Okey, sekarang ini apa yang kita nampak di weekly, kita ada satu zone di area atas ini iaitu zone engulfing. Di sini merupakan tempat reversal yang telah berlaku sebelum ini. Jadi ada kemungkinan besar situ merupakan tempat hala tuju untuk buy lah. Maksudnya mungkin kita boleh buy pergi ke situ. Okey, namun di weekly ini kalau kita lihat belum berlaku lagi bullish engulfing lah. Tapi kita tengok macam mana. Dan pada minggu sebelum ini dia telah pun reject pada kawasan ini. Jadi ini merupakan dia punya ranging lah. Ranging untuk minggu hadapan inilah. Jadi saya jangkakan dia sama ada dia naik ke atas di zon atas tu ataupun dia sampai ke bawah semula. Okey, itu kalau kita lihat berdasarkan weekly. Jadi untuk dia turun lebih jauh dia kenalah breakout kawasan itulah ya. Okey, kalau dia breakout kawasan itu maka zone seterusnya yang hendak ditujunya adalah area bawah itu nanti. Jadi ini kalau nak sampai bawah itu jangkaan saya mungkin akan mengambil masa sedikitlah dalam 1 bulan. Okey, jadi untuk price naik pula dia kenalah breakout zone di atas lah. Dia kena breakout zone di atas dan kita ada satu shadow yang begitu panjang di area atas itu. Di dalam shadow tu ada bermacam-macam zone. Di atas itu merupakan zone-zone yang memang sudah zone yang paling high lah. Paling high, paling tertinggi. Dan kalau kita pecahkan kepada TF yang lebih kecil seperti daily, kita ada zone lagi atas dia sedikit sajalah zone di atas dia. Dan di daily kalau kita ambil yang paling pucuk, maksudnya dia boleh sampai ke atas inilah. Ini yang paling pucuk lah. Itu pun kalau dia breakout zone yang di atas yang saya tandakan tadi. Dan kalau kita pecahkan di H4 pula, sebab di daily tidak berapa jelas sangat tadi zone yang boleh kita masuk untuk entry. Jadi di H4 jelas menunjukkan di area resistance daily tadi memang ada engulfing. Jadi ada kemungkinan besar dia boleh pergi sampai ke atas untuk retest. Jadi situ merupakan kira macam mambang langit yang paling terakhir lah. Paling terakhir yang menahan harga untuk naik lagi tinggi. Sekiranya zone di atas itu pun pecah, makanya dia akan naik lagi tinggi lah. Namun kalau dia naik lagi tinggi pun mungkin akan berlaku momentum ke apa ke kan. Dia akan naik betul-betul tinggi lagi lah. Kalau tinggi lagi tu wallahualam kat mana dia akan pergi tu, kalau saya tengok secara kasarnya yang kita nampak adalah 2070 lah. Kita ambil BRN 2070. Mungkin di situ akan reversal ataupun mungkin dia akan terus pergi ke 2100. Okey. Baik, tapi tak mengapa. Ini kita fokus kepada analisa weekly tadi. Namun macam mana kita nak trade untuk minggu hadapan, bagaimana jangkaan dia. Okey, kalau berdasarkan weekly ini maksudnya kita lebih fokus kepada mencari buy lah untuk minggu hadapan.
sebab kita follow kira trend lah, kira trend weekly. Namun apa yang jelas kat sini dia kena breakout yang ni lah, dia punya open price untuk minggu lepas tu. Itu petanda awal menunjukkan dia akan meneruskan perjalanan dia sekiranya dia breakout 1953 tu lah. Nak tahu dia breakout ke macam mana ke, tengok pada daily. Kita tak boleh tengok pada weekly, kita kena tengok pada daily. Jadi sekiranya kita buy dan price naik dan daily close di atas 195320 itu, makanya kita boleh hold entry. Okey, jadi kita dah tahu kita punya direction, iaitu kita akan cuba untuk buy. Jadi mari kita sama-sama mencari zone kat mana kita nak buy. Jadi macam biasa sebenarnya saya lebih prefer kepada entry pada H1 lah. Pada H1. Dan sekarang ini apa yang kita nampak, kita ada satu zone yang paling terdekat di H1 ini, iaitu di area sini. Namun area sini dia sudah pun diambil lah, ordernya dah ambil, dah clear. Okey. Jadi saya rasa zone itu tak adalah berapa menarik lagi dah untuk kita entry buy kat situ. Jadi kita kena cari yang bawah lagi lah. Okey. Jadi saya nampak di area sini lah zone seterusnya. Jadi mungkin kita akan cuba mencari buy di kawasan bawah itu. Jadi gerakan dijangkakan akan berupa seperti beginilah, A, B, C. C akan naik sampai ke langit tadilah. Jadi untuk weekly ni kita tunggu, kita tengok daily nanti macam mana kat sini. Kat sini pun ada halangan kat sini. Kalau anda tengok ada doji kat sini. Jadi C mungkin kita boleh ambil target sampai ke sini lah untuk swinger lah. Jadi siapa yang berminat untuk swing tu, jadi kena tunggulah dulu untuk entry buy. Tunggu dia turun ke bawah dahululah supaya kita dapat price yang lebih cantik untuk kita entry. Okey, kalau C ni apa yang saya nampak sini tadi zone weekly zone weekly kat sini tadi. Kalau kita tengok kat daily, kat sini ada zone, tapi saya rasa saya nak cari C, mungkin kita ambil minima dekat area H4 yang ada. Kalau ada kita tengok dulu kat mana kat mana. Okey, kalau saya nampak kat sini maksudnya dia boleh sampai ke sini lah, di sini okey, di sini. Jadi C kita berada di 1985. okey. Jadi sebelum kita nak buy nanti, kalau kita tengok setup ni tadi, kalau kita tunggu buy kat bawah, nak sell tu nampak macam menarik juga kan. Jadi ada dalam 100 pip. Jadi kat mana kita nak sell? Okey, oleh kerana sekarang ni price sudah pun paling tinggi di area sini lah, paling tinggi dia. Jadi situ merupakan harga yang paling tertinggi buat masa ini. Jadi dah alang-alang dia tak adalah jauh sangat daripada tempat high tu. Kita tandakan high dulu. High dia yang paling tertinggi kita tandakan dulu. Okey. Jadi kita akan cuba mencari sell yang lebih tinggi daripada dia supaya kita dapat harga sell yang lebih cantik lagi lah. Jadi kita tengok di sebelah kiri apa yang ada, kat mana zone yang menarik. Okey, nampak gayanya di area 1953 yang kita tandakan di daily tadi nampak menarik. Namun kita ada satu zone dekat sini lah yang paling terdekat, jadi 1956. Jadi mungkin kita boleh tunggu untuk entry sell di area sinilah untuk sampai ke B. Okey, dari B nanti baru kita akan buy semula sampai ke C. Okey. Jadi kita akan entry zone by zone. Sekiranya zone itu pecah, maka kita akan cuba cari yang bawah lagi lah macam itulah. Okey, jadi zone tu merupakan kita punya tempat entry dan juga tempat kita kira macam nak letak SL ke macam mana ke, macam itulah. Gunakan zone-zone ini sebagai anda punya perancangan untuk entry. Okey. Jadi mungkin kenaikan itu terlalu
jauh juga tu, 1956 tu pun jauh, nampak menarik juga tu. Maksudnya mungkin kita boleh buy dahulu. Kita buy dahulu, lepas tu kita sell, lepas tu kita buy balik, lepas tu kita sell balik. Jadi mungkin okey, kejap saya adjust balik. Bentar, susah pula ni. Okey. Jadi saya akan gunakan yang ni lah Elite Wave ni. Maksudnya kita akan buy dahulu. Buy, naik atas, turun bawah, sell. Lepas tu buy semula ke atas, lepas tu sell semula. Macam tu lah. Okay. Tapi yang ini atas lagi Dekat mana tadi? Sini 1985 tu Okay, jadi dia berbentuk beginilah. Satu kita buy dulu. Okay, kita buy dulu, lepas tu kita sell, lepas tu kita buy balik. Kat bawah ni kita buy balik, lepas tu sampai atas kita sell balik. Okey. Baik, jadi itu merupakan saya punya jangkaan untuk gold. Jadi mungkin saya tunjuk dekat weekly lah, daily kot, supaya nampak lebih jelas lagi lah Okey, jadi cubalah tandakan price yang saya tandakan tadi. Mudah-mudahan analisa ini bermanfaat buat semua. Okay, semoga kita semua boleh profit lagi pada minggu hadapan dan boleh withdraw. Jadi sekian daripada saya, CJJFX. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.